Misu tu aku betul-betul marah dengan dia kan? Ha? Marah sangat-sangat. Ha? Tiba masuk hal dah. Kenapa masuk campur? Eh, nasib baik dia lecturer tau. Aku hormat dia sebagai lecturer. Kalau tak kan, muka dia tu, rambut dia tu kan memang aku tarik. Aku tarik sampai jadi macam mak lampir. Kalau you lupa, saya dah Islam. Saya tak boleh makan makanan tak halal. Oh, this is vegan though. I'm trying to go with halal prepared food. Look, sayang, I know what I did was wrong, and I'm not going to be all sorry and do it again. But in the future, you know, ini proses belajar untuk saya. Jap, maknanya? You nak cakap that you menipu tu is part of learning process, macam tu?